kopi durian. Lagi tegas tak tebal pipi lah Sami. Okey, dah makan, dah makan. Tak tahu gambar. Lama kot. Cik. Okey, hari ni nak try mata kek ni lah. Mata kek apa jenis apa tak tahu. Mata kek udang lah. Okay. Saiz. Saiz 15. Nak try pakai ni tengok. Ni. Tu dia. Saiz dia. Mantap lah, kita try tengok. Haa, kita ada kat ni. Umpun-umpun sarang ni. Haa, ni kena bak kan. Bak ni, umpun-umpun sarang. Kita bawa kat, kita try kat. Itu dia. Kena ada gegerut. Gegerut. Hujan tak tak? Hujan tak tak? Gelama. Udang dah, udang. Ha? Udang. Aduh. Strike, strike, strike. Oh, terlepas. Terlepas. Hmm. Oh, ada. Duri. Weh, dia nak. Tanda, tanda. Kan tanda, guys. Ini dia. Okay, strike, strike. Oh, melawan, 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 melawan. Yosya. Muka sungai ni bom. Yosya. Ya, ikan apakah itu? Oh, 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 oh. Wow, jenah. Terbelit dengan tali sendiri. Apa tu? Padu lah. Saya ni kira padu lah. Kalau terung. Kira. Kan? Tak boleh milih. Anak besar-besar sampai cari tuna. Dia nak? Mas Joko telah lucut. Okey, kita tengok lagi. Hei, ada ikan, ada ikan, ada ikan. Strike, strike, strike. Ya, ya, ye, glamour. Besar oh glamour ni. Oh, dia. Aduh. Hei, ada. Anak tanda. Strike, strike, strike. Tak tahu ikan apa. Anak, anak ikan. Anak tanda. Yeay, tertanda. Tanda. Ses. Anak, anak, anak. Anak ikan. Anak jenaha. Tertanda. Oh. Halusnya. Strike, strike. Satu ikan apa? Yes, glamour. Ya, gemuknya glamour dia. Tu dia, hampa tengok. Serius baik, gemuk. Hmm.
Lomo. Yang mana satu dah dua-dua tarik. Yang ni. Okay. Try. Ikan nemo tak ada ikan nemo. Tanda. Semua telan weh. Strike. Strike lagi. Tu. Padu. Saya dia. Dia. Apa tengok. Boleh lah buat lu. Trik santai buat lu. Lama. Saya dia. Saya glamo. Jenak. Tu dia glamo. Glamo. Adakah duri ataupun jenak? Tak tahu nak cakap lah. Kalau terung ni susah sikit nak teka. Tu dia weh. Ha? Gelama pisang. Pisang lah kali ni weh. Tu dia gelama pisang weh. Pisang lah kali ni. Buat weh dia tarik. Ayam bergerak. Ayam bergerak dia makan. Ada lagi. Nak tanda lagi guys. Tu dia gelama. Ikan tak apa nak makan lah. So tengok ni lokasi Sungai Punggur. Tu Sungai Punggur. Nampak tu Sungai Punggur Kuala Terong. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Masuk kami sebelah biji bot. Area ni pusing ni. Nampak lah. Ada sebelah biji bot. Jom kita mancing. Duri ba. Dia duri. Cuis, cuis. Tadi hang. Ini besar. Ini besar. Lama. Tanda. Gasak tanda guys hari ni. Saya tak potong kan.
Lanjut. Nah, dua-dua makan. Tadi siapa? Tanda baby lagi. Apa tu? Banyak tu ikan ni. Ni dia pun sarung tak nak tahu. Kan? Kena ada kayu. Kalau tak ada kayu macam mana? Ada kayu satu jolok bawah ni. Dia mesti ada lubang, jolok je. Jolok. Jolok. Sekali tak keluar dah. Tak ada. Macam ni tak ada kan. Dia mati kan ni. Sarung kosong. Buang. Belin. Nampak ni. Belin. Jolok. Busuk. Mati lah. Banyakkan mati lah. Ni panjang sikit. Buat cari chopstick macam ni lah. Okay, jolok. Nampak? Dia keluar. Ni dia pun namanya. Kita pakai ni lah. Sarang buang. Simple. Senang tak? Strike. Wah, jackpot. Tanda. Strike. Haiya, lagi tanda. Mana kecil. Betul seru. Alhamdulillah. Paling banyak senangi berapa belah aku tarik. Strike guys, tak tahu ikan apa. Duri. Okey, kita tengok. Ikan penghabisan. Tarikan terakhir. Sangat-sangat terakhir. Oh, nampak tu. Dia naik seketul ya. Nampak tu.
Hasil dia pa. Wah, bah. Berapa kilo dia nak hak ya? Besar tong cing tu. Dia nak hak. Nangin. Lain ni, dia buat silang. Silang dua ekor. Tiga ekor silang. Berpadu. Nak hak tu. Kamu lain. Kepui ke tak? Nak dibuat, tak nak buat dah.